Assalamualaikum, welcome back to my channel. Apa khabar semua? Harap anda sihat sentiasa. Okay, sorry guys, minggu aku dah hilang daripada channel, hilang daripada radar. Okay, 7 hari bulan Mac 2020. Hari ni aku tak ada nak buat review makanan ataupun minuman. Aku akan unboxing hadiah giveaway daripada satu channel yang bernama FN Family Channel yang telah membuat giveaway, dan Bani telah dapat 3 barang dekat FN Channel. Okay, first kali, okay, ini adalah dia punya barang yang pertama lah. Katanya kitchen daripada Melbourne. Okay, kat sini dah ditulis kangaroo 20 km. Okay, boleh letak dekat mana-mana kitchen, kunci kereta ataupun kunci mana-mana. Okay, thank you FN Channel sebab bagi Bani satu kitchen yang agak rare, sebab benda ni jumpa dekat Melbourne. Okay, kangaroo kitchen. Okay, nombor 2, hadiah dia bagi abang ni satu kotak. First time bila aku tengok kotak ni, aku ingatkan ini mungkin mask lah kan. Rupanya travel disposable toilet seat cover. Okay, so apa kegunaan dia? Okay, dalam paket ni dia ada satu cover penutup untuk tutup penutup tandas. Maksudnya bila korang pergi ke public toilet, mungkin tapak tandas tu kotor kan, jadi just letak benda ni hanya plastik saja. Korang boleh letak dekat atas tu dan untuk cover seat toilet itulah. Ok, sangat bagus dan boleh pakai untuk travel. Thank you. Banyak ni, banyak. Mula-mula aku ingatkan mask ke ataupun sarung tangan ke, rupanya toilet seat cover. Ok, thank you untuk hadiah daripada FN Channel. Yuzi Zhao travel disposable toilet seat cover. Ok, dan last kali dia ada bagi, tak tahulah nama Inggeris ni apa, tapi yang aku tahu ini adalah tempat menahan pintu daripada tertutup. Ok, so dia ada 5 jenis kat sini dan 5 bentuk. Ini adalah harimau. Ok, ini macam, tak tahulah, tapi aku rasa ini adalah anjing laut ni. Macam apa ni? Anjing laut ke apa? Ok, yang ini adalah teddy bear. Antara 5 ni Bani suka yang ni. Ok, sebab tengok macam kalau potong telinga dah tahu. Ok, sangat comel warna oranye ni. Yang ini bentuk apa ni? Macam rama-rama. Butterfly. Kat sini ada tulis. Ok, butterfly ni rama-rama. Dan last sekali adalah ladybird ataupun kumbang. Ok, so ada 3 barang kat sini. Thank you FN Channel sebab pilih Bani sebagai pemenang giveaway korang. Ok, maybe aku akan buat giveaway juga, tapi tengok macam mana. Sebab ada barang yang aku rasa benda tu tak pakai sangat, tapi boleh bagi giveaway. Tengoklah macam mana. Ok, aku rasa itu saja untuk video kali ni. Ok, starting video untuk bulan 3. Sorry guys, dalam masa seminggu ni aku cuba cari balik konten aku, cuba cari balik macam mana aku nak set up video aku. Ok, 7 hari seminggu memang lama, buang masa, buang hari dan buang minit. Ok, jumpa lagi pada video yang akan datang. Assalamualaikum. Respect.